Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Kali ini topik yang saya nak bincangkan ialah tentang doa-doa dan ayat Quran untuk protection. Apa tu protection? Ialah perlindungan. Baru-baru ini kita selalu dengar, bukan baru-baru ini, sejak lama dulu, iaitu berlaku tentang cerita-cerita pembunuhan, pembunuh upahan, tembak sana tembak sini, berlaku apa orang kata jenayah-jenayah yang tidak sangka-sangka. Nah, benda-benda sekolah malapetaka daripada Allah SWT. Jadi kita kalau boleh nak elakkan perkara ini kan, siapa yang nak kalau boleh dia punya akhir hayat dia ataupun kecelakaan dia, yang mana kecelakaan itu yang dia tak sedar. Yelah, baiklah pergi makan satu keluarga, dia datang tembak kita, tembak isteri kita, tembak anak kita. Kita pun tak boleh kata apa. Sebab apa? Sebab benda tu memang terjadi kan. Jadi saya ada satu amal-amal lah untuk kongsikan kepada anda semua tentang amal-amal bacaan-bacaan yang kita boleh amalkan supaya Allah SWT lindung kita daripada malapetaka dan bencana. Baiklah, pertama ialah saya sebut protection lah. First protection, iaitu protection untuk diri kita. Kemudian Allah Ta'ala selamat kita daripada malam bencana, musibah. Tak kira jenayah ke, pembunuhan ke, kecelakaan ke, ada orang nak aniaya kita ke, dan apa-apa sekali. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan selamatkan. Iaitu kita amalkan tiga surah. Iaitu surah pertama adalah surah Al-Ikhlas. Kedua ialah surah Al-Falaq. Ketiga surah Al-Nas. Dibaca setiap surah tersebut tiga kali. Contohnya, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi falaq min syarri ma khalaq. 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bin nas malikin nas ilahin nas. 3 kali. Kita baca setiap lepas subuh dan lepas asar. Kalau campurkan semua 18 kali. Maknanya setiap 3 kali itu 9 kali lepas subuh dan 9 kali lepas asar. Kalau campur 18 kali, mudah-mudahan Allah Ta'ala akan protect kita dari segala musibah. Yang mana segala musibah itu InsyaAllah Allah Ta'ala akan jauhkan. Baiklah, ada satu lagi amalan, iaitu amalan protection juga untuk menjauhkan kita daripada musibah-musibah untuk diri kita. Itu kita amalkan wah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i was sami'ul 'alim. Saya ulangi semula. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa was sami'ul 'alim. Kita baca 3 kali juga lepas subuh lepas asar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan lindung kita daripada segala musibah dan bencana. Baiklah, protection yang kedua. Protection yang kedua ialah doa Abu Darda radhiyallahu anhu. Itu doa untuk keselamatan rumah kita, harta kita yang ditinggalkan, termasuklah anak isteri kita yang kita tinggalkan. Dan juga diri kita juga. Itu doa ni apa? Saya bacakan, doa panjang tapi saya bacakan jugalah. Jadi tuan-tuan hayatilah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim ma syaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim a'lamu anna Allahu ala kulli syai'in qadirun wa anna Allaha qad hata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Dibaca sekali lepas subuh lepas asar, insya-Allah Taala Allah Taala akan selamatkan kita, rumah kita daripada kejadian merompak, mencuri dan segala bencana alam. Terdapat dalam kitab ni. Dan juga doanya terdapat dalam kitab ni yang saya carikan. Doa, ini doa. Doa keselamatan. Doa keselamatan dari pemalangan. Kalau kita susah cari kitab ni atau susah nak dapatkan doa ni, kita cek kat Google. Just start kat Google doa Abu Darda. Iaitu perbualan doa tu intro dia pertama dia ialah Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu anta rabbul arshil azim. Kita print dan kita boleh amalkan insya-Allah. Dan protection yang ketiga ialah perlindungan daripada makhluk-makhluk halus seperti syaitan dan jin. Ini untuk orang-orang yang lemah semangat ke, mana tahu ada orang buat nak buat jahat, peniki pendajal dan antara benda-benda sihir. InsyaAllah Allah Ta'ala akan selamatkan kita kalau kita amalkan ayat-ayat ruqyah. Apa itu ayat ruqyah? Ayat ruqyah ni ayat yang disusun, dijadikan sebagai untuk pendinding untuk mengelakkan daripada gangguan jin dan syaitan. Itu bermula dari soal Fatihah hingga Qaus bin Nas. Memang panjang ayat dia. Dia panggil ayat-ayat ruqyah. Pun dapat dalam kitab ni, Manzil.
Kalau misalnya kata anda semua susah cari kitab-kitab kecil untuk ayat-ayat rukyah, kita boleh Google juga. Kita Google, just type ayat-ayat rukyah. Ayat rukyah, R-U-Q-Y-A-H. InsyaAllah akan keluar ayat rukyah. Kita boleh print atau kita save kat handphone kita dan kita boleh amalkan. Bagus, kita amalkan setiap hari, pagi dan malam, dan kita minum air. InsyaAllah ta'ala, Allah ta'ala akan memberi protection. Kalau orang nak buat jahat ke, pendajar ke, santa apa, kita tidak akan kena. Sebab apa? Sebab kita ada protection. Itu ayat-ayat rukyah. Begitu sajalah tazkirah saya. Jadi mudah-mudahan ini dah tiga protection. Saya ulangi mudah. Tadi protection pertama, Allah ta'ala mudah, Allah ta'ala jauhkan kita segala musibah bencana untuk diri kita. Yang kedua, protection untuk menjawab Allah ta'ala jauhkan musibah dan bencana pada keluarga kita. Yang ketiga, mudah-mudahan Allah ta'ala jauhkan kita musibah bencana daripada makhluk halus. Ini kita boleh amalkan lah. Jadi perkara-perkara ini bukan saya suka-suka dapat, suka-suka nak bagi kat anda semua, tapi saya rujuk dalam kitab-kitab. Tentang yang tiga surah baca dia kali tu, saya ambil kitab Muntahab Hadis. Kitab ni boleh beli di Masjid Bahan Baru Sipitalin Kuala Lumpur. Atau bahan kitab ni banyak filiat-filiat lagi. Tentang ayat rukyah, saya dapat kitab Manzil. Susunan daripada Syekhul Hadis Hadrat Maulana Muhammad Talha Al-Kandahlawi. Okey, sampai sini sajalah tazkirah saya. Saya sudahi dengan wilayah taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.